Saya menjadi setiausaha dan pembantu kepada Yang Berhormat Ustaz Muhammad Khalil sejak daripada tahun 2015, sebelum beliau menjadi Ketua Pemuda di Dewan Pemuda PAS Malaysia. Jadi hubungan kami amat rapatlah sejak daripada itu sehingga sekarang. Walaupun beliau merupakan seorang penyokong tegar Liverpool dan saya penyokong Manchester United, tapi kami bertahalu dengan baik sehingga ke hari ini. Beliau merupakan seorang pimpinan yang berpangan jauh. Pandangan beliau diterima oleh berbagai-bagai institusi. Memang kita boleh nampaklah bagaimana seorang anak yang dipimpin oleh seorang ulama, tercetusnya seorang anak muda yang berakhlak yang amat tinggi. Saya pernah diberi peluang untuk bersama dengan beliau, adik-adik beliau, keluarga beliau, termasuk juga bersama dengan Tuan Guru Presiden kita sendiri untuk berkemping di Kenyir. Beliau mengajak saya untuk hadir bersama dan kita lihat bagaimana seorang pimpinan yang tinggi tapi down to earth melayan kita seperti sahabat yang amat baik. Tetapi yang saya amat rasa terharu bagaimana beliau menjaga akhlak beliau terhadap Tuan Guru Presiden yang kita sayangi, bukan seperti mana seorang anak kepada seorang ayah, tapi lebih daripada itu, seperti seorang anak murid kepada seorang Tok Guru. Begitulah bagaimana perwatakan Ustaz Muhammad Khalil ni dengan Tuan Guru Presiden. Walaupun Tuan Guru Presiden merupakan Tuan Guru merupakan ayah kepada beliau, tetapi akhlak yang diputerikan, ditunjukkan kepada kami semua amat tinggi. Itulah ungkapan beliau yang saya betul-betul ingat. Tuan Guru Presiden bukanlah seorang ayah hanya kepada beliau, tapi Tuan Guru Presiden merupakan ayah kepada semua anak-anak muda Ahli PAS. Jadi saya mendoakan kepada Allah Ta'ala agar beliau diberi kesihatan yang baik dan terus membimbing kami di peringkat yang seterusnya. Tapi bila dah kenal lama, banyak kali berinteraksi dan sampai sekarang dalam Dewan Pemuda, rupa-rupanya Ustaz Khalil ni dia ni suka share cerita-cerita lawak, cerita-cerita lucu. Jadi dia pun lucu juga sebenarnya. Cuma orang yang tak kenal tu, orang akan nampak macam serius dia Ustaz Khalil ni kan. Tapi sebenarnya dia lucu. Kadang-kadang cerita tu dia ambil daripada Ayah Cik. Ayah Cik pun lucu juga. Ayah Cik pun kongsi cerita dengan dia. Lepas tu dia pun share dengan kami cerita-cerita macam-macam lah. Daripada yang gelak sikit sampai yang gelak besar-besar, semua ada. So Ustaz Khalil ni sebenarnya seorang yang periang, yang lucu. Bila isu-isu tertentu yang agak serius, contohnya isu-isu Islam, isu-isu antarabangsa pun dia kerap share isu-isu antarabangsa. Muka Ustaz Khalil serius dan memang sangat serius. Dan Ustaz Khalil ni dia suka share pengalaman dia bersama dengan Ayah Cik sangat banyak, dan itu menjadikan kami sangat teruja. Ustaz Khalil ni dia suka aktiviti-aktiviti yang lasak. Bila dia ajak join benda-benda aktiviti yang lasak ni, outdoor ni, oh dia sangat minat. Satu momen yang saya tak boleh lupa sama Ustaz Khalil ni ialah waktu kami sama-sama naik motor travel ride. Saya bawa, Ustaz Khalil memuncing di belakang motor saya tu lah, daripada KL ke Pulau Pinang dalam bulan Ramadan. Kemudian kami pun berhentilah rehat di salah satu R&R. Di situlah saya timbul idea nak ambil video ucapan selamat hari raya. Kemudian Ustaz Khalil pun rakamkan ucapan tu dan kami berhenti dekat stesen minyak Petronas. Ustaz Khalil pun kata, "Eh, hantar ambil gambar nak naik motor ni. Ana jarang naik motor besar macam ni." Gambar tu saya masuk dalam Facebook. Gambar itulah yang jadi isu, yang kes 90 juta lah, anak presiden PAS ada motor mewah lah. Berdasarkan daripada kisah tu lah. Bukan dia lesen motor pun tak ada. So motor saya bawa. Jadi nak jadi ceritanya orang ambil gambar tu buat fitnah. Nah, itu kisah yang paling tak dapat lupa. Bagi saya Ustaz Khalil meninggalkan Dewan Pemuda PAS Malaysia dalam keadaan ada legasi yang tersendiri yang besar. Dan antara legasi yang besar yang telah dilaksanakan oleh beliau dalam semasa beliau jadi Ketua Pemuda ni ialah berjaya menubuhkan SMITI, Sekolah Menengah Integrasi Terakhir Islam, yang akan beroperasi setahun dua lagi, tapi dah berjaya memulakan usaha itu. Dan juga
dalam sesi beliau ini juga, pengurusan Dewan Pemuda PAS dilaksanakan dalam bentuk konsep sektor. Ada ketua-ketua sektor berbanding dengan konsep lajnah sebelum daripada ini. Saya mula-mula mengenali nama Ustaz Khalil, anak kepada Tuan Guru Presiden PAS, pada tahun 2008 ketika mana pilihan raya umum pada tahun tersebut. Beliau telah pun ditahan oleh polis, didakwa kerana cuba untuk mencetuskan rusuhan, tetapi pada hakikatnya beliau kemudian dibebaskan tanpa apa-apa tuduhan. Jadi pada masa itu saya melihat beliau sebagai seorang anak muda yang berani, dan kemudian saya pada masa itu YouTube bagi saya sentiasa melayari kuliah disampaikan oleh Fadhil Ustaz Khalil melalui YouTube dan menggantikan tempat bapanya, kadang-kadang kuliah pagi Jumaat di Masjid Rusila dan juga kuliahnya sendiri. Dan alhamdulillah kemudian sempat untuk bekerjasama dengan Ustaz Khalil di dalam Pemuda PAS Malaysia. Walaupun di sebalik keseriusannya itu, beliau bekas merupakan seorang yang mudah, mesra, dan beliau seorang yang istiqamah dengan amalan-amalan sunnah. Dan istiqamahnya dapat dilihat dengan beliau akan sentiasa menyokong pasukan Liverpool. Walaupun Liverpool kalah atau menang, beliau sentiasa istiqamah bersama dengan Liverpool. You never walk alone. Saya mengharapkan kepada Fadhil Ustaz Khalil supaya dapat terus maju jaya ke depan di dalam arena perjuangan ini. Dan terima kasih di atas sumbang bakti yang telah pun diberikan kepada Dewan Pemuda PAS Malaysia. Bermula daripada beliau sebagai seorang esko biasa, sehinggalah kepada sebagai seorang ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia. Semoga beliau terus dapat maju ke depan, dan semoga ukhuwah kami sentiasa berkekalan sehingga ke akhir hayat, membawa ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di dalam ruang perjuangan yang akan datang. Selamat berjuang pada Ustaz Khalil, terus mara demi Islam. Khalil Glory, you never walk alone.